Kita nampak Hafiz Abdullah pun dah macam boleh jadi cikgu juga. Cik cukup suka lah tengok usaha harmoni macam tadi tu. Kan. Jadi sekali lagi kita mengucapkan selamat menyambut Hari Guru. Hari ini 2024, 16 Mei. Tapi seperti mana kita ingatkan, jangan hari ini je kita menghargai dan juga mengingati guru-guru kita. Sepanjang masa. Sepanjang masa. Ya. Dan hari ini juga bermulalah pameran. Di mana di belakang kita ini. Dewan Seri Pinang untuk sambutan Hari Museum Negara yang ke-28. Dan untuk pengetahuan ni, Kak, tahun ini merupakan tahun pertama Pulau Pinang menjadi tuan rumah. Bangga ni. Bangga. Kita pula bersiaran di sini memang kan. Memang seronok lah sebab tu hari ini kita bawakan bersama dengan kita adalah pengarah Lembaga Muzium Negeri Pulau Pinang, Puan Haryani Muhammad. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Selamat pagi kepada anda berdua. Sehat ke? Alhamdulillah sehat. Walafiat. Nampak ceria tu. Steady. Sempoi. Itulah IC apa tadi? 07. Memang sini. Bercakap berkaitan dengan sejarah dekat Pulau Pinang ni kan. Kalau boleh kita nak gambarkan gambaran kepada bila tertubuhnya Muzium Pulau Pinang ni, sejarahnya bagaimana perkembangan? Okay, tertubuhnya Muzium Pulau Pinang ialah 1964. Okay, iaitu tahun ni kami meraihkan penubuhan muzium yang ke-60. 60th anniversary. Ulang tahun yang ke-60. Jadi tertubuhnya pada tahun 1964 itu di bawah usaha almarhum Tengku Duraman, Perdana Menteri kita yang pertama, sebab waktu tu dia di sekolah Penang Free School. Okay. So bangunan tu kita guna bangunan sekolah Penang Free yang tidak jauh daripada sini, 3 minit saja berjalan. Bangunan fakuah, dan juga kita ada program aktiviti di situ. Itulah sejarah ringkas Muzium Pulau Pinang. Kalau nak cerita 60 tahun panjang. Tapi itulah, bila kita sebut 60 tahun cukup signifikan ya, kerana tahun ini kali pertama Pulau Pinang menjadi tuan rumah untuk sambutan Hari Muzium Negara ke-28. Tahniah sekali lagi kita ucapkan kepada Pulau Pinang. Tapi itulah, menyebut mengenai sambutan Hari Muzium Antarabangsa ini, apa sebenarnya objektif dan juga tujuan utamanya? Okay, selaku tuan rumah pertama untuk festival Hari Muzium Antarabangsa 2024, walaupun ianya telah disambut di Malaysia sejak 1997, kami amat-amat berbanggalah dan juga mengalu-alukan kedatangan semua kontijen-kontijen dan juga muzium-muzium daripada seluruh Malaysia, termasuk negara-negara jiran, iaitu Indonesia dan Singapura. Dan objektif sebagai tuan rumah pada tahun ini yang bertemakan muzium untuk pendidikan dan penyelidikan yang telah diberikan kepada oleh ICOM. Tapi dia dalam bahasa Inggeris lah. Museums for Education and Research. So objektif dia kita pada tahun ini ialah di mana kita ingin membuat jaringan antara bangsa dan juga muzium-muzium yang ada di seluruh Malaysia. Kedua, kita nak merapatkan kita kata jaringan ataupun gap antara golongan muda, remaja dan yang dewasa. Dan objektif kita juga kali ini, kita tak nak eksklusif atau tak nak exclusive, kita nak inklusif. Iaitu kita nak maksudkan bukan hanya diraikan oleh kami warga-warga dan pengamal-pengamal muzium, kami juga nak Hari Muzium Antarabangsa ini diraikan, disambut dan juga mendapat penyertaan pada program dan aktiviti bersama dengan pelajar-pelajar daripada umur 5 tahun hingga ke warga emas. Jadi penyertaan-penyertaan mereka ni amatlah penting untuk objek utama kami di Pulau Pinang. Kira target kita adalah kepada semua lapisan masyarakat, betul? Semua. Tak kira umur berapa sekalipun, kena mai dekat sini. Tak kisah. Okey, dan bercakap berkaitan dengan keunikan untuk sambutan kali ini, bagaimana? Apa yang kita berikan kepada pengunjung yang datang? Okay, kelainan kita yang sebagai tuan rumah pertama, walaupun telah disambut selama 28 tahun, pertama, kita memudahkan semua orang. Okay. Iaitu kita bina aplikasi apps. Aplikasi pintar, iaitu semua aktiviti-aktiviti kita yang line up. Aktiviti kita ni banyak sangat. Kita ada dalam 15 bengkel. Kita ada lebih daripada 5 seminar. Kita ada 40 pameran. Kita ada persembahan yang lebih daripada 15 persembahan. Kebudayaan yang percuma. Jadi kalau orang nak tengok tu jenuh, nak scroll, nak cari kat mana kan. Jadi kita build, kita bina aplikasi pintar ni, dia boleh scroll dan tengok bila, dan juga untuk penyertaan. Mereka, kalau orang Pinang minta depa lah. Depa just register je kat situ. Senang cerita. Depa nak tahu juga apa nama aplikasi tu. HMA 2024 apps. Kalau pakai Android pun boleh. Telefon pintar pun boleh. Telefon cerdik macam mana pun semua boleh pakai. Semua boleh. Tapi kalau kita boleh kongsi jugalah apa di antara aktiviti dan program yang menarik yang disusun atur sepanjang festival kali ini. Kita sebagai pengamal muzium tidaklah hanya tertumpukan. Semua orang kata kalau muzium ni selalunya koleksi sejarah, boring, asyik-asyik, abang benda-benda mati. Tak, kita kombinasikan warisan,
seni, sejarah, sains dan teknologi. Okay. Jadi budak-budak yang aliran sains, yang aliran apa vocational juga boleh join. Antara okay. yang menarik, kita ada bengkel taxidermy. Untuk kanak-kanak taksidermi ramai-ramai. Kalau kita pergi muzium, perasan tak ada binatang-binatang spesimen yang mati kelam gitu kan? Macam mana buat benda tu? Okay. Jadi kita ajak budak-budak buat benda tu. Satu lagi kita ada daripada Bank Negara cerita pasal kewangan. Hmm. Macam mana nak kita panggil apa? Plan rancang perbelanjaan kewangan. Sekolah magic tu kan? Betul. Lepas tu kita juga ada program bukan contoh kita daripada muzium-muzium lain juga. Okay. Mereka juga buat bengkel-bengkel tersendiri. Hmm. Dan yang paling best, kami Muzium Pulau Pinang sendiri menyediakan satu program yang kami cipta dari khas yang dinamakan speed dating. Bagi mat, bagi semua orang dengar. Tapi ni itu kuat kan? Speed dating ni. Iaitu kita ada 12 pengamal-pengamal muzium daripada seluruh Malaysia. Contoh kita ada pakar arkeologi, kita ada pakar taksidermi, kita ada pakar konservasi, pakar pameran. Jadi mereka ni akan duduk one to one. Okey, jadi semua budak-budak ni kadang-kadang kita tahu budak-budak kan dia takkan bercakap kalau dalam seminar yang besar-besar. Jadi bila one to one tu dia berdating lah. Dia dating dia tanya abang kerja apa, abang buat apa. Jadi lebih selesa kedua-dua untuk berbicara dalam masa 3 minit. Lepas tu dia akan pusing tanya pula profession-profession yang lain. Dan pada tu dia akan trigger lah, dia akan terfikir, oh ada profession lain boleh kerja di museum. Rupanya macam tu, macam tu, macam ni. Jadi bila dah habis sesi berdating tu, dia akan dapat bunga sekuntum daripada kami, balon satu dan coklat. So dia akan ingat sampai bila-bila. Itulah keistimewaan salah satu program. Kita pun macam kena cubalah. Cik nak try juga boleh. Nak try juga dating. Okey, dah bercakap berkaitan dengan aktiviti yang kita jalankan ni. Apa di antara impak yang kita mengharapkan daripada program-program seperti ini? Target kita punya pengunjung untuk sepanjang daripada 13 daripada 2 hari lepas sehingga 22 hari bulan nanti ialah seramai 200 orang. Tapi insya-Allah kita boleh exceed lebih daripada tu. Jadi kita macam saya cakap tadilah, bukan hanya kita nak orang-orang museum saja. Kami yang kontijen kami dalam 1000 orang. Okay. Daripada Indonesia, daripada Singapura, daripada Alliance Francaise dan juga rakan-rakan sinergi kami. Jadi yang ni kita nak lebih kepada penyertaan penduduk setempat, warga di utara dan Malaysia khususnya. Dan semua orang tahu Penang ni ialah tumpuan pelancong antarabangsa. Jadi kita dekat dengan kapal kruz, kita dekat dengan Penang Port, entry port kita banyak. Jadi kita nak juga pengunjung-pengunjung antarabangsa. That's why kita buat BM in English dan semua-semua bahasa yang kita boleh sumbat. Okey, untuk menjayakan program pada kali ini, siapa di antara rakan-rakan strategik sama dengan jabatan muzium sendiri? Daripada Lembaga Muzium Pulau Pinang, kami ada Persatuan Muzium Malaysia. Jadi di situ semua muzium-muzium negeri, muzium-muzium persekutuan dan juga institusi-institusi permuzieman di universiti-universiti juga bergabung di situ. Dan juga rakan-rakan sinergi yang terdiri daripada Malay Heritage Centre Singapura. Kita ada daripada Museum Kalimantan, National Museum Jakarta, kita ada Alliance Francaise daripada France, rakan-rakan sinergi Pulau Pinang juga kita ada daripada Perpustakaan Negeri Pulau Pinang. Kita ada agensi Penang Global Tourism Pulau Pinang dan juga banyak agensi-agensi lain yang kita kata memberi perkhidmatan pendidikan tidak formal daripada agensi mereka. Dan inilah platform yang kita gunakan untuk mereka mewar-warkan juga. Termasuk NGO-NGO yang ada di Pulau Pinang. Entopia, kita ada Persatuan Keris. So sangat-sangat meriah. Kita nak tahulah sebenarnya, sebab Muzium Penang pun dah 60 tahun ya, sambutannya. Apa kelainan dan juga keunikan yang dipamerkan di Muzium Pulau Pinang sendiri? Strength kami, kekuatan kami di Muzium Pulau Pinang, oleh kerana menjadi tuan rumah, kami keluarkan koleksi tiffin mangkuk tingkat. Orang utama kita kata Sia. Tak tahu tak Sia tahu apa kan? Yang harap Sia, Sia aja. Hang tunggu kalau kita SPM kat Sabah, Hang siap. Hang siap. So kita pamerkan koleksi agung kita, iaitu mangkuk tingkat. Tapi kita tak buatlah pameran di booth ni sebab kita bagi peluang kepada kawan-kawan kita yang datang dari jauh, dari Sabah, dari Sarawak,
dah mai jauh-jauh spend banyak-banyak tu, kita bagi platform yang besar kat mereka. Kami buat pameran tersebut di Museum Fakuha yang 3 minit jalan ni lah. Jadi kami di situ, dan acara kita pun memang akan berlangsung berpusing termasuk di Fakuha. Kita pamerkan mangkuk tingkat kita dalam lebih daripada 100 biji mangkuk tingkat daripada awal 1880-an sehingga yang terkini tu, dia sampai ke jadi tupperware dah lah kan. Bento-bento. Jadi kita minta pengunjung-pengunjung percuma, masuk semua percuma. Jadi kami pamerkan di Fakuha, Museum di Fakuha. Itu yang syok tu. Kalau kita nak pergi tengok sejarah apa sekalipun, tak payah bayar. Tak payah bayar. Percuma saja. Jadi kawan Sabah kan, nak pergi tengok mangkuk tingkat atau siar tu. Kalau boleh sikit kongsikan sejarah permulaan mangkuk tingkat dari mana? Dari China ke dari mana? Okey, kalau dia, nama dia orang panggil Dabala. Maksudnya dia asal daripada India. Negara-negara lain pun ada dia punya sejarah tersendiri. Kan? Tapi memang dia famous ni dekat India, yang telah pun diamalkan lebih daripada 200 tahun. Sistem pakai mangkuk tingkat di sana tu berbeza. Maksud dia, dia tapau untuk hantar tempat kerja. Dan sistem tu masih digunakan hingga ke hari ini. Cuma dekat Malaysia kita ni, especially orang Pulau Pinang dan juga sekitar-sekitar orang kampung dulu, kalau pergi kenduri mesti tapau. Mesti rembat pun balik kan. Yang tu amalan untuk golongan-golongan semua bangsa. So mangkuk tingkat ni dia tak tertumpu kepada Melayu saja ke, peranakan Cina ke, Jawi ke tak. Dia semua bangsa pakai. Dia very universal dan digunakan oleh semua bangsa. Contoh kalau bangsa kita panggil apa, peranakan, dia lebih gunakan tu untuk wedding. So dia ada isi dia, dia adalah ritual dia, dia ada tradisi dia. Tapi kita ni kalau orang Melayu pergi kenduri memang tapau buat balik lah. Jadi kalau nak tahu lebih lanjut apa keunikan tapau tu lah, mangkuk tingkat lah, tu kenalah datang ke sini, ke Pulau Pinang ni, Muzium Pulau Pinang. Terima kasih banyak-banyak kita ucapkan kepada Puan Haryani Muhammad, pengarah Lembaga Muzium Negeri Pulau Pinang, kerana sudah bersama dengan kami hari ini. Sama-sama. Jumpa dalam lah. Jumpa dalam. Bercakap dekat dalam, Cik Afika. Sebenarnya kita tengah cari Zato. Mana Zato? Ya, Zato. Tadi kita mula 3. Tiba-tiba jadi 2 je. 2 pula. Amboi. Di mana? Dia pergi. Tak ajak kita. Tapi Ifan macam dengar suara dekat dalam tu. Dalam kemah dalam ni. Mana tu Zato? Jom kita tengok je apa Zato buat kat dalam tu. Silakan Zato.